masa la rupua. Masa hap. Iya hap. Iya pilih hap. Dalam lima hap. Tentang buat ngarek hap. Bila hap. Kok matangi di hap? Beri uap. Masa lap hap. Awap. Tunggu aku hap. Rukar main rukar. Takut hap. Oke. Lagi bos. Berapa? Iya iya di pesan ya bos. Berapa? Come on.
rin niya. Tata na lang, Ngoy. Ganja! Ganja! Hurra! Hurra! Hop la hop! Hop la hop! Hop la hop! Hey la!